Baru nak balik. Pergi mana tu? Akak tak habis cakap lagi. Akak ni asyik marah je. Pusing lah. Penatlah kena marah je. Kalau ada apa, mesti dia tak marah. Macam abang Is, baik je main dengan kita. Akak, kita orang minta maaf. Kita orang sayang akak. Marahlah kita orang selalu. Kalau tak, kita rasa sedih. Akak, jangan lagi. Apa tu betul-betul?